马来人工商会主席诺沙林不认同政府宣称国家经济好转的说法，因为商会发现人民的购买力下降。诺沙林昨天在吉隆坡受访时指出，商会成员和消费者接触后发现，许多人如今在购买商品和服务时更加谨慎。此外，诺沙林也认为国家经济状况受政治稳定所影响，因此促请政治人物在周选结束后专注于经济课题，减少政治斗争。Betul ke apa yang telah diwar-warkan di dada-dada akhbar, di media sosial dan apa yang kita dah buat, kita dapati tak sama. So, kalau kata ekonomi dah semakin bagus, so bila kita turun ke bawah, diorang kata purchasing power, sales semua drop.In fact, peniaga yang menyatakan bahawa sebagai contoh di pasar-pasar malam ramai yang window shopping. Ini memang diorang sendiri yang beritahu. Ramai orang turun ke untuk pergi, tetapi sebenarnya yang membeli hanya beberapa kerat sahaja. Dan kalaupun membeli, mereka akan memilih betul-betul berkira-kira apakah barang-barang yang keperluan sahaja yang untuk dibeli, tetapi barang-barang luxury apa semua dia dah semakin kurang.Kalau kata kenapa pelabur luar tak masuk pun salah satu sebabnya kerana kita punya apa tu political stability lah. Kita harapkan dengan PRN yang baru lepas ni kita punya ahli politik sudah-sudahlah fokus lah. Rasanya rakyat semua dah boleh terima dah. Rakyat boleh terima, okay sekarang kerajaan ialah kerajaan perpaduan. Maka kerajaan perpaduan lah lagi 5 tahun.Jadi kita pun tak nak akan datang mungkin bulan depan ke ada pula kes-kes baru lah ni. Yelah. Jadi kita kurangkan apa politik, menuding jari sesama parti politik ni kerana rakyat di bawah ni terkesan, usahawan-usahawan semua terkesan. And then for the past 4-5 years ni kita berapa kali tukar. Kita punya kepimpinan dan berapa kali dasar yang diubah.Ya, untuk buat satu dasar tu kita tahu ambil masa yang banyak, effort yang banyak oleh kita dengan kerajaan, kita buat sampaikan kepada, kita dah keluarkan kita punya dasar tempat-tempat ni. Tapi bila bertukarnya kerajaan, dasar-dasar itu diubah. So adakah 100% dasar yang dibuat sebelum ni tidak relevan? Ataupun pada saya, pada kita, kalau dasar itu bagus, perlu di-tweak sikit sana sini cukup lah.